Oh, the GN. Take no prisoners. Fire in the hole! Ultra kill. Proceed to Alpha. Ini om tangga bagus ya. Mission failed. Rock and load. Fire in the hole! Fire in the hole! Fire in the hole! Ini yang bangang pula ni. Gas out. Ah! Apa buang aku pula? Aku main sneaky-sneaky saya pula ni. Baik lah. Aku pun tak ada. Baik eh budak ni. Oh, dia serious ah. Dia serious. A bomb has been planted. The Pinoy. Mission accomplished. Take no prisoners. Gas, gas. Fire in the hole. Go, go, go. Fire in the hole.
been planted. Bab bodoh. Apa semua dia panah tu lah. Bapak tiga ekor lawan seekor. Alah agak. Take no prisoners. Babi tu berlaku! A bomb has been planted. Aku lompat dia tembak dia. Banah betul. Mission failed. Kill.
prisoners. A bomb has been planted. Team victorious. Oh lord, MVP. Eh, aku MVP. Eh? Oh, budak tu leave.